Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ha amma ba'du Di dalam hadis yang lain Yang diriwayatkan oleh al-imam al-Bukhari dan imam muslim Baginda Nabi SAW bersabda Ma yusibul muslima Min nasabin wala wasabin Wala hammin wala hazanin Wala adhan Wala ghammin Hatta syaukah Yushakuhah illa kaffara Allah biha minal, min min Yang bermaksud tidak menimpa seseorang muslim tidak menimpa seseorang muslim terdiri dari nasab wala wasab terdiri daripada nasab nasab di sini membawa maksud kepenatan seorang penat bekerja mencari rezeki untuk keluarga dia kepenatan yang dipikulnya disebabkan perkara-perkara yang lain wala wasabin dan tidak ada juga kesakitan yang menimpa dirinya wala hammin tidak ada juga kebimbangan yang dipikul oleh seorang yang beriman wala hazanin dan tidak ada satu kesedihan yang menimpa orang yang beriman wala dan tidak ada sesuatu keperitan yang menimpa seseorang yang beriman wala ghammin dan tidak ada gham di dalam hadis ini muslimin sekalian Nabi sallallahu alaihi wasallam menggunakan kalimah-kalimah yang berbagai. Yang pertamanya nasab dan wasab. Nasab dan wasab iaitu merujuk kepada seperti yang saya, terjemah di awal tadi iaitu nasab merujuk kepada keletihan atau kepenatan manakala wasab merujuk kepada kesakitan. Dia merujuk dia memberi isyarat kepada sesuatu yang menimpa pada jasad tubuh badan seseorang. Manakala hammin dan hazan Ham merujuk kepada perasaan bimbang Manakala hazan Perasaan sedih Ham merujuk kepada bimbang sesuatu perkara yang akan datang Manakala hazan Kesedihan kerana mengenangkan perkara yang telah berlaku Kedua-dua ni Ham dan hazan Adalah gangguan emosi yang menimpa seseorang yang beriman Seterusnya Nabi SAW sebut Wala adhan. Dan tidak ada satu adha Adha saya terjemahkan sebagai keperitan kerana Adha merujuk kepada perkara yang lebih umum dari empat perkara awal yang Nabi sebut. Ia merangkumi kepenatan, ia merangkumi kesakitan, ia merangkumi kebimbangan, ia merangkumi kesedihan. Semua itu termasuk di dalam Adha. Seorang yang dipukul, dia, menimu, dia memikul Adha. Seorang yang dicela, seorang yang diperlekehkan, seorang yang diumpat dan dikeji seorang yang dipermainkan kesemua itu terangkum di dalam kalimah adha maka di dalam hadis ini Nabi kata dan tidak ada seorang yang beriman yang menerima adha wala dan tidak ada seorang yang beriman yang menerima gham gham ini lebih dahsyat daripada adha gham iaitu lah seseorang yang meneri, menanggung kepenatan yang menanggung kesakitan yang menanggung kebimbangan dan kesedihan sehingga semua perkara itu seperti mengalahkan dia. Itu dinamakan gham. Seseorang yang lemas, seseorang yang tenggelam dan tidak boleh keluar daripada kesusahan, kebimbangan, keletihan, kesakitan dinamakan sebagai gham. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut hatta syaukah ha, sehingga kan duri yang dia terpijak ataupun diri, duri yang menikam dirinya yang melukakan dia kata Nabi sallallahu alaihi wasallam melainkan Allah Subhanahu wa taala akan menghapuskan kesalahan-kesalahannya dengan perkara-perkara tersebut. Hadis ini diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari dan Muslim dan kedua-dua hadis ini memberi khabar gembira kepada orang-orang yang beriman yang mereka sedang berada dalam kesakitan dan keperitan asalkan mereka bersabar memikul ujian dari Allah Subhanahu wa taala sehingga mereka bertemu dengan Allah di akhirat kelak dalam keadaan mereka tiada lagi sebarang kesalahan wallahu taala alam wa sallallahu ala nabiyyina muhammad walhamdulillahirabbil alamin